Wah, masa-masa lapar ni rasa macam nak cipta lagu lah. Tapi hari ni nak cipta lagu apa Kita cubalah. Di sini tiba, ini ku bawa pergi. Oh, dapat idea pula lagu jiwang ni. Oh, di sini sedapnya tiba. Cikgu dengar. Cikgu. Suara Aiman tadi. Terima kasih Cikgu. Aiman dengan main gitar sedap cikgu dengar. Terima kasih Cikgu. Saya kalau masa lapang Cikgu, saya memang minat untuk buat lagu ataupun saya buat lirik Cikgu. Okey, di sini Aiman, cikgu dapat kena pasti kamu ni mempunyai kecerdasan dari segi linguistik dan juga muzik. Oh, maknanya cikgu kita dapat lihat kecenderungan kita daripada sudut bakat dan juga minat kita cikgu. Ya, betul Aiman. Kat sini kita dapat kena pasti ada 9 kecerdasan sebenarnya. Oh, ada banyak cikgu ya? Ya, banyak. Okey, cikgu boleh terangkan kepada saya cikgu? Ya, boleh Aiman. Nanti cikgu akan terangkan ke 9 kecerdasan yang ada. Okey, baik cikgu. Ya, baik Aiman. Baiklah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian pada hari ini dalam mata pelajaran pentaksiran psikometrik dan kita bawakan kepada anda bersama-sama di studio. Bersama saya adalah Ketua Guru Bimbingan dan Kaunseling Sepenuh Masa SMK Taman Tasik Ampang, Selangor. Apa khabar Cikgu Hafiz bin Muhammad Yusof? Cikgu sihat? Alhamdulillah, sihat Aiman. Terima kasih Cikgu bersama dengan kita pada hari ini. Dan bila kita tengok kepada cikgu sendiri, kita rasa tenang je sebab cikgu kan cikgu kaunseling. Okey, baik. Dan bersama dengan kita juga pada hari ini adalah juru bahasa isyarat iaitu Cikgu Nur Il Suda Binti Kamaruzaman. Cikgu, apa khabar? Baik, terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita pada hari ini. Baik cikgu. Dekat sekolah cikgu, banyak tak cikgu melihat murid-murid ni mempunyai bakat-bakat terpendam cikgu? Ya, banyak saya tengok. Macam-macam ada. Dengan muziknya, bahasa, sukan dan sebagainya. Ya, jadi pada hari ini cikgu, apa topik yang akan kita bincangkan cikgu? Okey, pada hari ini kita akan bincangkan tentang Inventory Kecerdasan Pelbagai, IKP. Okey, baik cikgu. Jadi murid-murid kita di rumah dan juga di studio dah bersedia untuk bersama dengan cikgu pada hari ini. Boleh kita mulakan cikgu? Ya, boleh. Silakan cikgu. Okey, di sini kita, cikgu akan terangkan berkenaan dengan psikometrik iaitu Inventory Kecerdasan Pelbagai, IKP. Okey, di sini sebelum kita nak kenal berkenaan dengan IKP, kita mesti tahu siapa pengasas IKP. Okey, pengasas IKP iaitu Howard Gardner dan juga Smith and Smith. Okey, Howard Gardner ni lahir pada 11 Julai 1943 di Seranton, Pennsylvania. Okey, dan dia juga merupakan seorang ahli psikologi kebangsaan Amerika. Dan dia telah mencipta 8 kecerdasan. Okey, dan juga ditambah baik dengan Smith and Smith, okey, menambah 1 lagi kecerdasan iaitu kecerdasan eksistensial. Okay, di situ menjadi 9 kecerdasan. Jadi 9 kecerdasan itulah yang kita guna untuk menilai murid-murid kita di tingkatan 3 untuk masuk ke aliran ke tingkatan 4. Kadang-kadang murid-murid ni dia tak perasan bahawa mereka ni ada kecerdasan tersendiri, betul cikgu? Ya, betul. Sangat betul. Baik cikgu, boleh kita teruskan lagi? Boleh, boleh. Okey, di sini IKP ni, Inventory Kecerdasan Pelbagai ni, kita memang fokus atau sasarkan kepada murid tingkatan 3 sahaja. Sebab bila dia ke tingkatan 4, kita akan boleh melihat ataupun merujuklah kepada kecerdasan mereka untuk menentukan aliran yang sesuai untuk mereka. Baik cikgu. Okey. Di sini cikgu akan terangkanlah. Okey. IKP ni mempunyai 2 kertas. Okey, satu kertas 1 iaitu kecekapan dan kertas 2 persepsi. Okey. Di sini, kertas 1 iaitu kecekapan mempunyai 2 bahagian. Bahagian A dan bahagian B. Okey, bahagian A verbal linguistik dan bahagian B logik matematik. Okey, di sini kedua-duanya mempunyai 70 item soalan dan juga mengambil masa 1 jam 50 minit. Okey, seterusnya kertas 2. Di sini murid-murid kena faham. Kadang-kadang murid-murid ingat kertas 1 sahaja, sebenarnya tidak. Dia ada dua kertas. Ya, dia ada dua kertas. Kertas 2 iaitu persepsi. Okey, persepsi kat sini mempunyai 130 item soalan dan mengambil masa 45 minit. Okey, kat sinilah konstruk yang akan dinilai: kecerdasan visual ruang, muzik, naturalist, interpersonal, intrapersonal, kinestetik dan juga existential. Alright. Okey, ini contohlah contoh soalan kecekapan. Okey, contohnya segerombolan. Segerombolan apa? A, B, C dan D. Jadi kena pilih, murid kena pilih. Jangan jawab dua-dua, salah terus markah tak ada. Kadang-kadang ada juga hanya satu sahaja. Jadi jangan risaulah soalan berbentuk objektif lah, ada A, B, C dan D. Okey. Ini yang seterusnya lah contoh soalan seterusnya kecekapan. Okey. Contohnya, apakah saiz sudut yang terbentuk pada sudut kecil ketika waktu menunjukkan jam 15.40? Jadi murid boleh pilih lah A, B, C dan D. Mana satu yang betul jawapan dia untuk dinilai kecerdasan mereka. Okey, cikgu. Okey, seterusnya kecenderungan murid jugalah. Ya, yeah, betul. Okey. Okey, ni contoh soalan yang seterusnya lah. Okey. Di sini, saya boleh melakar bentuk atau objek atau pelbagai melalui pandangan mata kasar saya. Ini dua pilihannya lah, ya atau tidak. Jadi murid pilihlah salah satu, sama ada nak menjawab ya ataupun tidak. Dan jangan jawab dua-dua. Dia pula ada juga yang sengaja dia dua-dua dia jawab. Jadi markah tidak dikira. Sayanglah pada situ. Okey. Ini pun sama seterusnya. Apabila saya bercakap dengan seseorang, saya akan melihat matanya. Ya ataupun tidak. Yang ini diri sendiri. Tak perlu tanya kawan ke apa ke, tak. Diri sendiri. Okey, seterusnya kat sini murid tingkatan 3 perlu menjawab inventory kecerdasan berbagai IKP sebaik mungkin. Sebab ada pengalaman saya, ada setengah murid yang menjawab sambil lewa. Oh. Kadang-kadang dia jawab terlalu cepat. Tadi masa diberikan 1 jam 50 minit, 45 minit. Ada yang jawab kadang-kadang lebih kurang 10 minit dah siap. 5 minit dah siap. Ini memberi kesanlah pada markah kecerdasan mereka. Penilaianlah maknanya. Dan juga tidak perlu bertanya dengan rakan yang lain. Kadang-kadang tanya, jawapan kau apa? Tak perlu, diri sendiri. Sebab itu nak menilai kecerdasan diri sendiri. Dan juga kalau murid tidak faham soalan, boleh bertanya kepada guru. Guru yang menjaga ujian tersebutlah yang sedang dijalankan. Kadang-kadang dari segi bahasa ada yang murid tak faham. Jadi boleh bertanya, jangan malu. Kalau kita lihat cikgu, mata pelajaran ini sebenarnya dapat menimbulkan minat dan juga bakat murid-murid itu sendiri, betul cikgu? Ya, betul. Baik, dan tadi cikgu ada sebut tentang 9 kecerdasan tadi. Ya, tapi kita berehat seketika, boleh cikgu? Ya, boleh. Baik, murid-murid nak tahu kan? Tapi jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Didik TV KPM. SMK Titi, kau dalam ingatanku, di sinilah bermulanya cinta. Oh, Masya Allah. Sedap cikgu. Kembali bersama dengan saya, Aiman Sufi Azman dan Cikgu Hafiz. Dalam mata pelajaran pada hari ini, pentaksiran psikometrik. Baik cikgu, saya dengar cikgu nyanyi tadi. Saya tertanya-tanya, itu lirik dan lagu yang diciptakan oleh murid cikgu ke tadi? Ya, betul. Masa saya bersama-sama dengan murid tingkatan 3, okey, saya lihat dia mempunyai kelebihan dari segi kecerdasan muzik. Itulah lirik yang dia cipta. Anak murid cikgu cukup berbakat. Ya, jadi betul. Tadi cikgu ada sebut tentang 9 kecerdasan. Ya, betul. Jadi mungkin cikgu boleh terangkan apakah 9 tu cikgu? Ya, betul. Di sini saya akan terangkan. Okey, ke-9 tersebut, yang pertama kecerdasan berkenaan dengan verbal linguistik. Okey, kat sini ada dua, satu bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Dan yang kedua visual ruang, yang ketiga logik matematik, yang keempat muzik, yang kelima naturalist, yang ke-6 kinestetik, yang ke-7 interpersonal, yang ke-8 intrapersonal dan yang ke-9 eksistensial. Okey, di sini dia ada penerangan dia ya Aiman, maksud-maksud dia. Okey, verbal linguistik di sini kebolehan menggunakan bahasa dengan efektif sama ada secara lisan dan bertulis. Yeah. Itu kelebihan dia lah, bahasa dia cantik, teratur. Okey, seterusnya visual ruang. Okey, yang kedua kecerdasan visual ruang, kat sini kebolehan untuk berfikir secara gambaran, imej, bentuk dan juga pattern, corak. Maknanya kat sini murid-murid ni kelebihan dia dari segi kesenian. Dia punya kelebihan lah. Okey, seterusnya logik matematik. Okey, kecerdasan dari segi logik matematik, kebolehan yang dominan di bahagian kiri otak. Ini membolehkan seseorang menakul secara deduktif dan induktif serta berfikir secara konseptual dan abstrak. Okey, di sini bermaksud murid tersebut lebih kepada pengiraan, kecekapan dia. Dia kira dia dapat jawapan. Itu kelebihan dia. Okey, seterusnya muzik. Macam tadilah banyak kita menyanyi, dengarkan. Itu muzik. Maknanya di sini kebolehan untuk berfikir dalam bentuk muzikal, mendengar dan mengecam pattern, membezakan antara bunyi dan juga cipta muzik. Itu kalau ada kelebihan sedap kita dengar. Macam belakang kita ni ke cikgu? Ya betul, macam belakang kita ni. Dia mencipta lirik sendiri dan muzik sendiri. Itu di antara 9 kecerdasan itulah. Alright. Okey, seterusnya naturalist, iaitu di sini maksud seseorang pencipta alam yang dapat mengenali dan mengklasifikasi flora, fauna dan galian dengan mudah. Mana di sini dia lebih dia suka pada tumbuh-tumbuhan, haiwan, kajian tengok tanah dan sebagainya. Tulislah. Okey, seterusnya dari segi kecerdasan kinestetik, iaitu kebolehan menggunakan sebahagian atau keseluruhan anggota tubuh badan untuk berkomunikasi dan menyelesaikan masalah. Okey, kat sini selalunya dia lebih daripada psikomotor dia lah. Pergerakan dia lebih, selalunya banyak lebih kepada sukan. Okey, sukan dan juga dia sebenarnya kalau dia tak boleh duduk diam tau. Kalau, dia aktif cikgu dia aktif, betul. Kinestetik ni dia aktif. Dia suka bergerak, suka berjalan. Tapi kalau kita bagi satu objek, barang untuk dia buat, insya-Allah memang tip-top. Bab-bab kemahiran dia lah. Betul. Betul lah, memang bab-bab kemahiran. Sangat hebat. Okey cikgu. Okey, seterusnya interpersonal. Okey, iaitu di sini kecerdasan interpersonal melibatkan kemahiran atau kebolehan individu berkomunikasi, menjalin hubungan dan membina kepercayaan dengan orang lain. Okey, kat sini kelebihan dia dari segi komunikasi dan juga dia boleh bergaul dengan semua orang lain, kawan-kawan lah. Kalau murid ni dengan kawan-kawan, dia boleh bercampur, dia boleh berbual. Okey, dia boleh bekerjasama. Itu kelebihan dia lah. Ini mesti ramai kawan cikgu kan? Ya, betul. Macam Aiman pun mesti saya tengok ramai kawan tu. Bila pandai main muzik kan, kecerdasan tu, ramai kawan Aiman tu. Ya cikgu. Ya. Okey, seterusnya intrapersonal. Okey, di sini berkebolehan untuk membuat penilaiankan diri dan menggunakan maklumat tersebut untuk mengawal diri dan membuat pertimbangankan diri dari aspek kelemahan dan kekuatan yang ada. Ini kelebihan dia lah. Maknanya bila dia tahu tentang diri dia, dia akan berfikir, kelemahan diri saya macam mana. Dia akan nilai dan daripada situ dia ada kekuatan untuk memperbaiki diri. Ini interpersonal lah. Selalu kalau interpersonal ni, kalau kita tengok murid tu, kebanyakannya dia akan jadi ketua. Sebab dia boleh kawal diri dia. Selalu pengawas. Kalau bahasa kita ni boleh kita sebut muhasabah diri cikgu. Ya. Boleh. Kekuatan dalaman dia kuat. Betul. Biasanya dia jadi pengawas dan sebagainya. Ya, pengawas. Ketua darjah, ketua kelas, ketua pembimbing rakan sebaya. Dia banyak ketua lah. Cikgu, seterusnya cikgu. Okay. Seterusnya dari segi eksistensial lah, iaitu kecerdasan kewujudan, ialah keupayaan atau kebolehan untuk memahami dan menimbang tara perkara-perkara berunsurkan falsafah yang berkaitan dengan kewujudan Tuhan dan fitrah makhluk. Okey, kat sini dia banyak lebih kepada falsafah-falsafah ketuhanan, kewujudan diri manusia. Ada banyak kadang macam apa Aiman bagi tahu tadilah, dia ada lebih kepada apa muhasabah diri keagamaan, itu existential. Okey. Okey, baik cikgu. Mungkin kalau kita dapat lihat di antara salah satu yang cikgu sebutkan adalah linguistik cikgu, yang mana adakah ia merupakan salah satu daripada macam orang suka berpidato, buat lirik lagu dan sebagainya, adakah itu di antara bakat yang mereka ada? Betul Aiman, itu adalah bakat. Bila dia linguistik dia bagus, kecerdasan dia, penilaian dia bagus, maknanya kat situ memang dia ada bakat untuk dia berpidato. Macam kawan-kawan kita ni cikgu memang cukup berbakat. Tengok nampak berbakat dia, tengok. Boleh main gitar. Ya, yang boleh main gitar, yang boleh berpidato. Jadi ini di antara contoh yang kita dapat ambil daripada 9 aspek ini cikgu. Ya, betul Aiman. Itulah salah satu kalau dia. Kalau tadi cikgu sebut tentang salah satu pada kecerdasan ini adalah ruang. Adakah kalau dia tengok pantang, tengok ada dinding kosong cikgu, dia suka melukis kat dinding? Ya, betul Aiman. Murid-murid yang ada kecerdasan biwa ruang ni, dia memang dia punya kelebihan dia dari segi lukisan dan ruang-ruang yang ada lah. Tetapi Aiman, kalau kita betul cara jalan dia, dia akan menghasilkan satu bentuk yang cantik lah. Macam contoh saya bawa sekarang ni. Okey. Belakang kita ada ni murid-murid kita hasilkan cikgu. Ya, betul. Ni. Wow. Ini dipanggil yang terkini lah, doodles. Doodles, gabung bentuk betul-betul, jadilah lukisan. Dia guna apa ni cikgu? Warna apa ni? Ada magic colour ada cikgu. Ya, dia campur. Wow, ni kreatif. Bakat yang kadang-kadang kita tak tahu rupanya mereka ni berbakat, nampak diam je dalam kelas. Mungkin cikgu boleh rumus sikit cikgu dalam segmen pada kali ini 9 kecerdasan ni cikgu. Okey. Yang saya dapat rumuskan dekat sini, jika pihak sekolah ataupun guru-guru dapat mengetahui kelebihan yang ada pada murid-murid, iaitu 9 kecerdasan, jadi boleh arahkan ke arah yang lebih baik. Contohnya macam tadilah, boleh bagi murid-murid tersebut memasuki pertandingan pidato, pertandingan lukisan, macam ruang tadi, okey, muzik, okey, dia reka lagu, dia menyanyi, okey, dekat sini dapat memberi nilai tambah kepada murid-murid tersebut. Dan secara tak langsung dapat menambah potensi murid-murid itu untuk berjaya lagi untuk dalam pemeriksaannya lagi cikgu. Baik. Kita nak berehat seketika cikgu. Murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Didik TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM pada hari ini dalam mata pelajaran pentadsiran psikometri. Cikgu, saya kalau dekat sekolah dulu cikgu, saya suka bidang muzik dan juga matematik cikgu. Dan kadang-kadang kita tak tahu murid-murid di dalam kelas, kadang-kadang diam je, rupanya mereka ada bakat-bakat tersendiri. Betul cikgu? Ya, betul Aiman. Tapi saya ada satu soalan lah cikgu nak tanya pada cikgu. Mungkin cikgu boleh ceritakan kepada kita semua, apakah kegunaan inventory kecerdasan pelbagai untuk menentukan jurusan aliran tingkatan 4 nanti? Silakan cikgu. Ya, boleh Aiman. Cikgu akan jelaskan. Okey, sebab seperti yang Aiman tahu, inventory kecerdasan berbagai ni memang sangat-sangat penting untuk kejurusan aliran ke tingkatan 4. Sebagai contoh, aliran STEM, iaitu sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik. Di sini kecerdasan yang akan dinilai dan dilihat, iaitu markah yang tinggilah. Kecerdasan tersebut adalah dari segi logik, matematik dan juga naturalis. Di sini maksud matematik kat sini penakulan pengiraan dia mesti bagus sebab dia nak masuk kelas aliran sains, dan juga naturalis maknanya kat sini dia suka membuat kajian macam tadi yang saya terangkan, flora, fauna, tumbuh-tumbuhan. Jadi ini yang akan dinilai, yang akan dilihat untuk kejurusan aliran STEM. Seterusnya, dari segi elektif kemanusiaan dan sastra iktisas ke tingkatan 4, iaitu prinsip akaun, ekonomi asas, perniagaan dan juga pendidikan seni. Di sini juga kecerdasan yang akan dinilai dari segi logik, matematik, verbal, linguistik dan juga visual ruang. Logik matematik kat sini dinilai untuk prinsip aliran ke prinsip akaun, ekonomi asas, perniagaan. okey, bersama dengan verbal linguistik bahasa lah, okey, yang akan dinilai. Untuk seni ada special sikit. Seni dia mesti lihat, akan lihat dari segi visual ruang. Okey, visual ruang murid mesti mendapat markah yang tinggi lah, kecerdasan dari segi visual ruang. Okey, seterusnya dari segi jurusan untuk aliran kemanusiaan dan sastra iktisas. Okey, dekat sini seperti kesusasteraan Melayu, kesusasteraan Inggeris, dan juga ada setengah-setengah sekolah yang ada muzik. Okey, kat sini yang akan dinilai ya dari segi kecerdasan, iaitu kecerdasan verbal linguistik. Okey, linguistik bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris mesti mendapat markah yang tinggi. Okey, maknanya bila dia dapat markah yang tinggi dari kecerdasan tersebut, memberi kelebihanlah kepada murid-murid. Okey, seterusnya muzik. Yang muzik ni, kecerdasan muzik yang tinggi ini untuk khas yang ada aliran muzik. Jadi memang galakkanlah untuk pergi ke aliran yang ada muzik lah, akademik ada muzik. Okey, seterusnya ni dari segi elektif pengajian Islam. Okey, seperti pendidikan Al-Quran dan As-Sunnah, pendidikan syariah Islamiah, tasawuf Islam, bahasa Arab. Di sini kecerdasan yang akan dinilai dari segi verbal linguistik, iaitu bahasa, dan juga existential. Yang saya maksudkan tadi itulah existential ni dari segi falsafah ketuhanan, kerohanian. Okey, dia akan lebih kepada Islamik lah. Maknanya kat sini kita boleh juruskan untuk elektif pengajian Islam. Okey, seterusnya. Okey, dari segi elektif kelas aliran program vocational. Okey, vocational kat sini kita akan tengok kecerdasan yang paling penting adalah visual, ruang dan juga kinestetik. Okey, visual ruang kat sini dia punya pemikiran, bila ruang ni pemikiran dia agak kreatif. Ya, betul Aiman. Oh. Kreatif, inovatif. Okey, ada idea-idea dia. Dan juga ditambah dengan yang tadi kita bincang tadi, kinestetik. Maknanya pergerakan dia. Dia suka apa? Dia tak boleh diam, dia suka menggunakan pergerakan dan sebagainya. Ni salah satulah contoh ya, visual ruang. Nampak kelebihan yang adalah kalau dia masuk vocational. Okey. Dan benda ni juga memang agak menarik dan tertariklah, memang tak sembarangan orang yang ni. Dah tak nampak warna putih dah cikgu. Ya, betul. Semua digunakan ruang sebaik mungkin. Ini dah salah satu lukisan doodles yang terbarulah ya. Okey. Bila bergabung jadi macam ni, dan dia adalah jadi nilai tambah yang sangat menilai. Kalau ni lah, salah satulah kalau dia masuk program vocational. Okey, dan juga kemahiran lah, seperti memasak dan sebagainya kan. Yang kemahiran sangat dilihat dari segi kecerdasan visual ruang dan juga kinestetik. Kalau kita nampak cikgu, dia ada kecerdasan daripada sudut matematik. Dalam masa yang sama, dia minat bahagian muzik cikgu. Cikgu rasa aliran ataupun jurusan mana yang sesuai untuk murid ni pergi cikgu? Yang mana satu sesuai? Dia minat matematik dan juga minat muzik cikgu. Minat muzik. Okey. Maknanya kat sini kita akan lihat markah kecerdasan dia. Kecerdasan dia, andai kata kita tengok markah dia dua-dua tinggi ataupun lebih kurang. Okey, dia jadi murid tu memang kita galakkan. Okey, masuklah juga muzik dan juga matematik lah. Maknanya dia boleh ambil contohnya aliran macam tadi ekonomi, perniagaan. Sambil tu dia boleh juga ambil muzik. Dia boleh pilih cikgu ya? Ya, betul. Okey, kalau adalah di antara murid-murid kita ni cikgu, kalau dia bab-bab buku ni cikgu, mungkin dia mengantuk sikit kan? Ataupun dia kalau bab-bab kemahiran, bab-bab buat kerja ataupun aktiviti, dia ni sangatlah rajin cikgu. Ini sesuai untuk jurusan apa pula cikgu? Okey, kalau dia sangat rajin macam tadi itulah kinestetik tu. Okey, maknanya memang fokus. Sambil tu selain daripada vocational, kita boleh bawa dia ke sekolah sukan. Okey, kita bagi dia kelebihan sukan, sebab dia punya kinestetik dia, psikomotor dia kadang tinggi. Jadi boleh bagi kelebihan daripada kat situlah. Maknanya sekolah sukan satu tambahan lagi. Okey, selain daripada vocational. Okey, baik. Alright, cikgu. Boleh kita teruskan lagi cikgu? Boleh. Silakan. Mungkin kita boleh lihat bagaimana daripada sudut markah pula ke sini. Betul Aiman. Okey, di sini sangat-sangat penting murid-murid sangat-sangat penting dari segi markah kecerdasan. Okey, kat sini kita akan lihat markah tinggi iaitu 75% hingga 100%. Di sinilah murid-murid kena sekolah ataupun mendapatkan markah yang tinggi dalam 9 kecerdasan. Okey. Tapi murid-murid jangan tiru pula buat sendiri. Jadi kat situ sebenarnya untuk guru-guru menilai sebenarnya kelebihan yang murid-murid ada. Jadi senang untuk guru-guru memberitahu kepada murid-murid jurusan aliran mana yang sesuai ketika tempat untuk mereka sebenarnya. Itu kelebihan mereka sebenarnya. Okey. Dan juga markah sederhana 50% hingga 74%. Okey, markah sederhana kat sini bila murid-murid dapat, murid-murid tahu. Contohnya linguistik, bahasa linguistik, bahasa Melayu dapat sederhana. Matematik, logik matematik dapat sederhana. Maksudnya di sini murid tahu dah awal. Bila saya lemah matematik, saya lemah bahasa Melayu. Maksudnya dia boleh tingkatkan bila dia ketika tahap 4. Lagi-lagi bila markah yang rendah. Markah rendah, kecerdasan markah rendah 0 hingga 49%. Okey, bila dia tahu dia rendah, markah dia rendah. Contohnya dari segi visual ruang dia berapa markah rendah. Dari segi interpersonal dia rendah, intrapersonal. Okey. Jadi kat situ sebenarnya murid-murid tahu kelemahan saya dari segi visual ruang rendah. Jadi saya kena kalau dia inilah kena belajar contoh nak melukis. Okey, nak tambah nilai lukisan dia, menambah lebih baik pada diri dia. Dan yang paling penting interpersonal tu. Okey. Baik cikgu. Maknanya peluang dan juga ruang tu sangat pentinglah diberikan kepada murid-murid untuk membina jati diri mereka untuk jadi seorang yang berjaya. Mungkin sedikit pada cikgu yang terakhir. Okey. Yang terakhir saya sangat-sangat berharaplah murid-murid menjawab inventory kecerdasan berbagai sebaik mungkin. Jawab dengan betul dan juga teliti. Jangan main-mainlah jawab. Ini adalah penentuan untuk kamu ke aliran tingkatan 4 sebenarnya. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada Cikgu Hafiz. Seronok kita mungkin dengan bakat anda semua menjadikan anda suatu hari nanti menjadi seorang bintang. Baik, terima kasih kita ucapkan. Terima kasih kepada murid-murid yang terus setia bersama dengan kita di Didik TV KPM. Hari ini kita jumpa lagi. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih juga.